This is your Mr. Tu Perro. Macam pelangatan tu. Sekarang aku cicil. Belum kabel sam. Macam pelangatan. Naksud. Naksud. Hey, pentak. Naksud itu nuna. Yang paling kali ada main bel. Kau apa sih? Kawan. Dem. Dos kololeng. Dos kopo. Naksud itu nuna. Minulung alamus naksud. Naksud mak apa? Pedro, naksud mak tak lambas ke drawing box pak? Sama sama kita kaji kuah. Apa ni kongresman? Tidak dapat lena ni kongresman. Lebih si kongresman mana? Ikom ji babanggal tak tira-tira ganam. Di kota. Di tiwak ang basah. Hindi ka katalit. Masagbuha ka sa rupam. Mapulingan. Mapulingan. Yan po. Bisi. Di ba? Tamo tao. Ilawa dyan sa peso aja oh. Dua ngamit pun saya terlalu. Kakak tanah guru di. Apa kamu? Wah, ni kaki lagi kita berdiri macam kita bijak. Ya, depan yang bijak. Cebuk dia. Oh. Bawa mana air di sepangan? Oh. Wah, di sana keroyok sabang. Oknya garis sabalan murkum aku. Di sana makoroyok yang guru di. Bagi kekuatan, keng-keng naran, apa kah? Dalam. Gaya kan dia. Kita kan. Ini. Angkeru deh. Kaya nak ke arah bintang sama anak aku sahun, ah? Ini, aduh, ini main belum. Bagi kena, angkeru deh. Tetap betul, angkeru deh. Tun. Bisa tabu pedangannya ini. Tun. Woi, kita buat ini badiak nabu selong ini. Kan ini? Gara bau jalan mana? Jepang, ya. Suatu ini, Pak. Mana tanah ini? Gara danum. Wan. Pak ini murah. Tuh. Aksil aja, kuah. Jee nak kan? Jee, balik, jee. Jee, bila Luisa. Eh, timba, mai patau, mai burais. Pagian kadang. Oh. Pagian game ni benar je. Mai patu geraud tau. Wah, mai warsim. Orabe, mis panik. Aku tisting aku. Terus tu. Thank you.
thanks for watching. Also, please don't forget to subscribe.